Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maafkan cikgu terlambat sedikit. Okey, bersama Cikgu Azila hari ini untuk subjek Bahasa Melayu tahun 6. Okey, pembelajaran kita hari ini masih lagi dalam tema 1 istimewanya keluargaku. Okey, unit 2, 1 keluarga, 1 budaya. Okey, kita akan fokuskan kepada tajuk sambutan ulang tahun perkahwinan. Dan di akhir pembelajaran kita pada hari ini, murid insya-Allah akan dapat menulis teks ucapan dan sajak dalam perenggan menggunakan tulisan berangkai dengan betul dan kemas. Okey, dalam perenggan ya, kamu perlu tulis dalam perenggan. Okey, di sini cikgu tunjukkan teknik. Okey, macam mana kita nak buat tulisan berangkai. Okey, kamu perhatikan satu-satu dan ditunjukkan langkah 1, langkah 2 macam mana tulisan berangkai ni ditulis. Okey, dan di sini cikgu sediakan video untuk kamu lihat bagaimana untuk menulis tulisan berangkai. Okey, sama-sama kita tengok ya. Okey, perhatikan betul-betul macam mana satu persatu huruf ditulis. Okey, perhatikan ya. Okey, boleh ya? Okey, kamu gunakan teknik macam mana nak tulis tulisan berangkai tadi dan tuliskan sajak dan juga petikan dalam buku tulis. Okey, buku teks muka surat 9. Okey, di sini. Okey, arahannya untuk aktiviti kamu. Okey, sediakan buku teks. Okey, buka muka surat 9. Okey, gunakan buku tulis tata bahasa dan pemahaman. Buku tulis tipi ya. Jangan lupa tulis hari dan tarikh hari ini. Dan apa yang kamu kena buat adalah tulis teks ucapan dan sajak dalam bentuk tulisan berangkai dengan betul dan kemas. Okey. Okey, yang ini. Ini adalah teks ucapan. Okey, dan ini adalah sajak. Okey, cikgu. Kamu boleh tulis dalam bentuk yang kreatif macam ni. Okey, kamu nak tulis dalam kertas warna dan tampal. Ataupun nak tulis terus dalam buku tulis pun boleh. Okey. Okey, itu saja. Okey, sekian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.